Peraturan Mesyuarat. Sila, Batu Kawan. Terima kasih, Timbalan Speaker. Saya ingin bangkitkan Peraturan Mesyuarat 364 berhubung dengan kenyataan seorang ahli parlimen di Dewan ini yang telah mengeluarkan bahasa kurang sopan atau membuat pernyataan yang seksis. Datuk Yang Dipertua, minggu lepas saya telah menghantar satu surat kepada Speaker untuk memohon beliau memanggil ahli parlimen Pasir Salak agar memohon maaf dan menarik balik penggunaan kata-kata lucah dalam Dewan Yang Mulia ini. Datuk Yang Dipertua, kita diperanjatkan dengan satu kelakuan yang amat tidak senonoh dan tidak boleh diterima oleh mana-mana ahli parlimen sama ada di sebelah sini atau di sebelah sana. Di masa kita ingin menggalakkan anak-anak muda dan wanita untuk menjadi wakil rakyat yang berintegriti, yang ada kualiti seorang wakil rakyat, kita dihadapkan dengan seorang ahli parlimen di sebelah sana yang telah mengeluarkan kata-kata ini. Pada masa itu, Tuan Yang Dipertua mempengerusikan mesyuarat dan hanya melepaskan beliau dengan sekadar amaran sahaja. Saya rasa kecewa dengan keputusan yang telah dibuat dan dengan 9 ahli parlimen yang telah menjadi saksi pada hari itu apabila Yang Berhormat Pasir Salak mengeluarkan kata-kata lucah tersebut semasa mikrofon dia ditutup, menjadi bukti bahawa sama ada dengan mikrofon on atau tidak, maka ia telah berlaku dan ada 9 saksi ahli-ahli parlimen yang telah mendengar dan melihat beliau melakukan perkara terkutuk tersebut. Tuan Yang Dipertua, perkara ini bukan sekadar sekali sahaja berlaku. Beliau dengan izin adalah seorang repeat offender. Sekiranya Tuan Yang Dipertua tidak menggunakan kerusi tersebut, jawatan tersebut, privilege tersebut untuk mengambil tindakan yang tegas terhadap ahli-ahli parlimen mulut celupa seperti ini, maka ia akan menjadi satu presiden yang sangat berbahaya dan sangat buruk dalam sejarah Dewan Yang Mulia ini. Saya mohon satu petua daripada Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, kalau saya boleh bantu, Tuan Yang Dipertua masa itu, sekejap saja. Kalau nak peraturan mesyuarat, saya boleh panggil Batu Kawan. Kalau usulnya sama, saya just refer sedikit membantu Batu Kawan. Saya tahu Tuan Yang Dipertua masa itu mungkin tidak dengar kerana jauh ya daripada tempat Pasir Salak. Tapi walau bagaimanapun, kita tahu bahawa ada banyak bentara. Bentara ada di sana. Kita kalau Tuan Yang Dipertua boleh memanggil bentara memberi keterangan ya, supaya membantu Tuan Yang Dipertua ascertain ya, confirm adakah Pasir Salak mengatakan kata-kata yang unparliamentary. Jadi itu akan membantu Tuan Yang Dipertua untuk membuat keputusan ya. Saya cadangkan kepada Tuan Yang Dipertua supaya panggillah bentara, check dulu. Terima kasih. Terima kasih kepada Batu Kawan. Sebagaimana cadangan saya pada waktu itu untuk menulis kepada Yang Dipertua, dan surat telah pun dihantar kepada Yang Dipertua, dan saya pun menerima surat itu kerana Yang Dipertua meminta untuk saya mengendalikannya. Jadi saya baru terima surat tersebut dan sedang dalam proses. Sebahagian daripada saksi pun telah pun saya aturkan pertemuan dengan mereka, dan saya akan buat rumusan keseluruhannya dan saya akan berikan jawapannya dalam minggu ini, selawatnya mungkin besok untuk saya Timbalan Speaker, keputusan. Saya terima perkara yang dimaklumkan, tapi untuk rekod, Timbalan Speaker perlu memberi perhatian bahawa perkara ini berlaku pada hari Rabu dan telah menjadi isu sejak hari Rabu. Sehingga hari ini Pasir Salak tidak membuat sebarang penafian tentang perkara ini. Jadi ia adalah secara tidak langsung merupakan bukti bahawa beliau tidak menafikan mengeluarkan perkataan-perkataan lucah. Beliau tidak mengadakan sebarang sidang akhbar ataupun membuat sebarang penafian tentang perkara itu. Jadi saya minta perkara itu diambil perhatian. Terima kasih. Timbalan Speaker, saya mohon, saya harapkan bukan disebabkan setitik nila habis susu sebelanga. Kami ahli-ahli parlimen di sini mohon dan mengharapkan, we have great hopes on you, Timbalan Speaker, untuk mengambil satu keputusan yang bijak, because it's a privilege to be sitting in that chair, and saya harap satu presiden
baru boleh dikemukakan. Saya ingin lihat Yang Berhormat Pasi Salak mohon maaf dan tarik balik di atas kata-kata lucah yang telah dikeluarkan tempoh hari itu. Itu saja yang kami mohon. An apology and a retraction. Timbalan Speaker, please stand up for the ladies. Tunjukkan Timbalan Speaker berani mempertahankan, melindungi wanita. Terima kasih. Terima kasih, Jolitong. Baik. Terima kasih. Sila.